Dalam hal itu, Muazzam Muhammad berkata Bank Islam sedia menawarkan pembiayaan berjumlah RM1 bilion bagi tempoh setahun kepada 6 persatuan profesional kesihatan. Ia merupakan penyelesaian perbankan lengkap bagi memenuhi keperluan ahli-ahli persatuan berkenaan. Pembiayaan berkenaan akan membantu mereka untuk memenuhi permintaan tinggi terhadap perkhidmatan dan produk kesihatan sejak penularan COVID-19. We have a financing product that we can offer to the owner as a person, as a retail financing facility. And the amount can be up to RM300,000, you know, and depending on their needs. Yeah. As for businesses which is a bit bigger, they can be partnership, they can be Sentren Berhad. We also have financing solution. Ia melibatkan Persatuan Perubatan Malaysia, Pertubuhan Amal Perubatan Ibnu Sina Malaysia, Persatuan Veterinary Malaysia dan Persatuan Optometris Malaysia. Bank itu turut menawarkan produk perusahaan kecil dan sederhana kepada ahli-ahli berpotensi membuka perniagaan persendirian berkaitan kesihatan seperti klinik pakar dan klinik perubatan.